Nampak orang penatlah nampak orang. Hihihi. Tu, you tak makan mati. Tak matilah. Lapar. Lapar. Eh, nak bagi makan. Tommy M4 tu. Enemies ahead. Apa hal? Ada orang you? Macam mana boleh mati ni? Balik tak suruh apa semua gila. Eh ya Allah. Huh, ada orang you. Tak tahu. Tak tahu, tak tahu, tak tahu. Nombor. I told you, I will see your life. I takkan bagi you mati tau tak? Seminggu sekali kau datang denganku membawa cinta yang suci. Ambo-ambo enak. Agadung kekali kau datang manja-manja. Sayang-sayang. Ambo-ambo enak. Aku terkengati satu-satu benangan dari yang ada ku rasa. Adaga-daga-daga. Di bangku-bangku dengan ingin yang dibandingkan. Ku rasa. Amboi, ini berdua. Amboi, bini kedua. Hey, thank you Health Kit. Thank you 50 star. Semoga dimurahkan rezeki. Thank you Health Kit. Oh, busy kid. Cukup lelah berlama ni. Ayuh geng, kasih lain share geng. Tekan button like tu, tolong. Tekan button like tu. Cukupkan 3k, 3000 like lah. Eh, ada flare tu. Belakang. Hmm? Belakang ada flare. Ada orang. Yo. Enemies ahead. No, no. Saya punya internet macam internet you mobile. Ni mobile punya internet okey lah. Mana? JDG? Wait till you mobile. Eh, gudang ni ada orang. Dia orang tembak lah, tak tahu. Kebetis sudah. Ada yang rumah merah ni. Di tengah. Ada? Sini awak. Ikut saya. Ada lagi seorang ni, tak kat ni.
30 ada lagi seorang. Jom. Jom, jom. Ada orang datang. Enemies ahead. Lagi dia, lagi dia. Tahu dah lora. Sini sini sini. Itu kena. Sikit jantung lah, I'm making you. Sekejap. Boleh tolong tak? Tolong apa? Jangan bagi acuk. Penat lah. Okay, okay, okay. Jantung lagi kan. Sorry, sorry. Jangan bagi acuk. Ya, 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 ya. Ada orang, ada orang. Ada orang. Oh. Yuk, bunuh ni. Enemies ahead. Yo! Hey! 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 Ada bom tu kena. Macam mana boleh kena? Hey! Macam mana bom tu? Dah, dah boleh naik lah. Hey! Aku still tak percaya ni bom aku tu boleh kena. Sebenarnya itu calculate, dah calculate lah semua tu. Aku dah kaji dalam dia tu. Dah kajian aku semua dah tu. Ada lagi tu. Empat je. Ada orang tu. Belakang, ke belakang, belakang, belakang. Gigi kat semua tu, gigi kat semua tu. Gigi kat semua, baling dulu semua. Dah, dah baling lah. Nyawa you lah sik eh. You prone eh, prone, prone. Ya, you settle in me tu. Saya akan settlekan.
mantap lah. Dah. You okay tak? Dah okey dah. I ada you pun I dah okey dah you. Cukup lebih daripada ada dah you. Sini you. Sambil-sambil bagi bandage eh. I cuma nak apa tu? Ubatkan luka hati you. Dalam Ramadan ni sweet talker you sekarang eh? Saya bukan sweet talker, cuma saya jujur je. Dia keluar daripada hati saya. Kau nak tolong ke mana? Saya tolong. Ini awak. Kat you tu ada orang you? Ya ke? I nampak seorang. Dah mati lah. Kat situ dah mati lah. Dah mati lah. Mana ping kan? Okay. Chicken you. I percaya. I dapat carry you ke jannah ni. You? Ya, yeah, ya. Yeah. Ya, yeah, yeah, awak. Ya, yeah, bidadariku. Ini efek tak video call sejam. Dah, you. I dah carry you ke jannah. Wow. Saya percaya Carrie ke jannah.